Stesen berikutnya, Chan Sow Lin. Stesen bertukaran ke LRT Laluan Sri Petaling dan MRT Laluan Putrajaya. Next station, Chan Sow Lin. Interchange station to LRT Sri Petaling Line and MRT Putrajaya Line. Chan Sow Lin. Para penumpang ke Putra Heights, sila perlu di sini dan tunggu di platform 2A. Terima kasih. Station Chan Sow Lin. Passengers to Putra Heights, please disembark here and proceed to platform 2A. Thank you.